Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda sekali lagi bersama saya Mas Ramdan, kita Travel Malaysia TV. Hari ketiga kami di Cambodia. Hari ini kami pun baru lepas live Takraw Malaysia tadi. So memang lapar sangatlah. Memang ni kalau ikut jam tempatan pukul 3. Last meal saya tadi sarapan. So ingin nak makan dengan berselit dengan bersemangat. Maka bila kita cari maklumat, ada seorang kawan kita di Facebook kata, cuba cari satu kedai nama dia Wow. Ini bukan Wow Lamalip Amzahiyah tau, tapi Wow, Wow Layang-layang tu. Nak tahu kat mana? Jom tengok. Okay, inilah kedudukan kedainya. Memang lain macam. Nampak tadi tu seru. Kami tadi daripada main road sahaja jalan, kita macam, ya ke? Ada ke kedai kat sini? Rupanya tersorok di tengah-tengah ni. Saya rasa ni kawasan housing lah. Rumah nampak macam rumah-rumah tu kan. Adalah satu kedai di celah-celah sini. Jom kita masuk, kita tengok. Inilah dia, dipanggil Phnom Penh Wow Kuali Panas. Jadi kalau anda nak kemari, kalau anda datang ke Cambodia, wish saja Wow Kuali Panas, anda akan jumpalah dengan kedai ni. Itu owner brother tu daripada Sungai Buloh. Okey, jom kita masuk kejap apa yang ada kedai dia. Let's go. Okey, so kami datang ni dah agak petang. Jadi nasi campur dah habis. Yang ada menu-menu yang pelbagai. Tapi inilah keadaan dekor kedainya lebih kurang kan. Simple tetapi memenuhi. Kita nampak elemen-elemen Melayu ni semua ada. Okey. Ni patutnya nasi campur punya lok lah, tapi dah licin. Macam ni. Simple aja tapi membantulah. Okey, nak tengok menu dia? Jom kita tengok. Mana dia? Daripada Sungai Buloh bang eh? Sungai Buloh. Nama abang apa eh? Syukri bang. Abang Syukri, kita daripada Sungai Buloh. Daripada orang Sungai Buloh. Dah 10 tahun bang eh? 10 tahun geng. Kedai dia dekat sini. Itu dia Phnom Penh. Wow, Kuali Panas. Ini dia punya teh tarik guys. Lampak. Dia punya colour cantik. Tak tahu lah apa rasa. Nanti kita cuba eh. Ini mi kung fu guys. Lain macam ni. Nampak? Terpacat mi ya. Ayam kelapa. Okay. Situ. Kelapa. Wow, nampak hebat. Okay geng, ini dia nasi goreng Wow. Kalau kita tengok nasi goreng Wow ni, dia ada ayam goreng, nasi goreng. Ini dia macam udang masak merah, mintu lebih kurang. Kan? Dengan papadum. Alamak, ni macam lah. Kita try tengok macam mana dia pergi. Okay, so nasi goreng Wow eh. Kita tengok macam mana dia punya rasa eh. First kali kita kena rasa, mestilah dia punya nasi. Baru Wow kah tak Wow kah? Wow. Bawang putih, sos tiram. Cukup rasa. Cukup rasa. Dua eh. Tadi last 31. Dia kena dengan sambal guys. Dia macam udang masam merah. Ramai orang tunggu juga sebenarnya. Oh dia sambal udang. Semua tengah tunggu. Sambal udang. Dia pagi tadi tunggu. Tanya live pukul apa, live pukul apa. Tak ni. Sambal udang. Dia buat rini kita tak selapak. Sambal udang. Macam kita makan sambal petai tu. Macam tu lah rasa dia. Sambal dia baik. Nasi goreng ni basic je. Tapi basic ni tu terasa lah. Melepas lah rindu kita makan di Malaysia tu. Kan? Gitu. Maknanya kalau anda nak rasa, kalau anda terlepas di Cambodia, itu dia. Phnom Penh Wow Kuali Panas.